Hey guys, Assalamualaikum. Kembali lagi dalam segmen unboxing. Okay, dekat depan aku ni kita ada sebuah peranti daripada Huawei. Pada mulanya aku ingat Huawei ni dia macam dah tenggelam timbul dah. Aku tak nampak dia punya bayang tau. Tapi tuk dia melancarkan sebuah macam produk flagship lah daripada mereka, iaitu kita ada, nampak ni, Huawei Mate 40 Pro. Okay, ini adalah Pro version. Okay, dan kalau kau nampak ni kita ada dua kotak. Okay, dan kita ada dua color yang berlainan. Okay, yang kat sini kita ada color Mystic Silver. Yang satu lagi kita ada color black. Macam tu je lah, black. Okay, nampak ni. Okay, dan dia punya spek ni kita ada berapa ni? Kita ada 256GB storage dalaman, RAM 8GB dan menggunakan prosesor baru Kirin 9000 series Wow, biasa kita dengar 3 nombor kan, dah masuk 4 nombor lah sekarang ni untuk Huawei. Yes, dia menggunakan 5 nanometer dan menyokong 5G macam biasa kan. Dah nak 2020, nak habis 2020 ni kita kena ada 5G lah. Okay guys, so jom kita terus buat unboxing untuk Huawei Mate 40 Pro. There you go. Satu dah terbuka plastik dia, kali hitam. Alamak, penuh lah cap jari. Sorry guys Okay, so ini dah. Bentuk dia macam lain macam sikit lah kan. Dan untuk dia punya bentuk ni, kejap lagi aku akan explain. Kita tengok ada apa dalam kotak, apa yang Huawei akan bekalkan. Okay, dalam kotak korang akan dapat, macam biasa kita ada casing. Casing ni jenis tak adalah keras sangat aku rasa. Okay, casing ni jenis lembik sikit, silikon yang agak lembik sikit. Dan ada bulatan besar ni untuk menampakkan untuk kita masuk kamera dia. Okay, dan yang ni tak ada apa, kita ada SIM ejector tool. Alright, dan kemudian kita ada kabel. Huawei ada bagi ni lah, ada bagi earphone lah. Masih lah kan. Dah jarang lah, dah susah kita nak tengok smartphone sekarang bagi earphone kan. Vivo, yes, Vivo pun masih lagi bekal kan. Dan kita ada kabel daripada USB-A ke USB Type-C. Dan kalau kau tengok ni ada color orange. Ada maksud color orange dekat sini. Okay, bukan color tu macam buat smart je. Color orange ni untuk melambangkan yang kabel ni menyokong untuk fast charging. Fast charging ni setinggi berapa? Ini dah, kita ada dia 66 watt. Dan Huawei claim yang 66 watt ni pada Huawei Mate 40 Pro ni merupakan di antara terlaju dekat dunia. Itulah yang Huawei claim kan. Kita tahu benda ni kejap je, mungkin ada lagi yang akan sailang lah nanti kan. Buat masa sekarang ni Huawei pegang lah. Okay, nombor 1 dekat dunia. Okay, dah itu je. 66 watt laju gila dia. Paling laju 65 watt. So dia naik semata lah, tapi dia still claim number 1 lah kan. Dia tak potong banyak, potong sikit je terus jadi nombor 1 dah. Okay dah, so dalam kotak itu je kita akan dapat earphone dengan kabel dengan kepala plug. Itu saja. Alright, dan sekarang ni terus kita akan tengok kepada dia punya smartphone dia untuk Mate 40 Pro. Okay guys, so ini dia kali hitam pada Mate 40 Pro ni. Dan untuk warna hitam ni dia macam glossy sikit. Dan kalau korang nampak ni, ambil kau, penuh cap jari kan, nampak cap jari sikit. So korang kena lap sikit untuk kali hitam ni. Tapi color yang paling aku minat sekali ni dia Mystic Silver. Mystic Silver ni belakang dia matte. Dan kalau kena cahaya, lama dia macam ada rainbow, dia macam ada macam rainbow lah lebih kurang kan. Memang cantik jugalah. Dan kalau korang nampak ni dekat ring placement kamera ni, wow, unik gila tau. Biasa kita tengok memanjang, kita tengok yang buat ciput dekat sini, petak. Ini dia terus buat bulat besar ni macam ring. Tengah ni ada brand Leica lah kan. Dan Huawei cakap design ni adalah simbolik daripada Eyes of Universe. Lain macam kan, Eyes of Universe, apa benda tu kan. Okay, dan dekat belakang ni kita ada 3 tetapan kamera saja. Kalau korang tengok sebenarnya macam ada 4, tapi 3 saja. Okay, 1, 2, 3 dan 4 ni adalah laser autofocus. Okay, dan dekat belakang ni adalah sebenarnya kaca. Okay, bukan plastik. Okay, nampak ni, premium. Okay, untuk Mate 40 Pro ni. Okay, aku akan explainkan untuk dia punya sekeliling dekat bahagian smartphone ni. Okay, so dekat bawah ni kita ada SIM tray slot, kita ada USB Type-C, kita ada speaker grill. Okay, dan dekat belah kanan aku ni, ni dia, kau nampak warna merah ni, kita ada power button, kita ada volume rocker. Bahagian atas kita ada ini IR blaster aku rasa ni. Dan kita ada speaker lagi kat atas ni. Aku jamin speaker macam ni memang power gila ni, memang best bunyi dia. Okay, dan kat bahagian tepi ni tak apa-apa. Okay dah, itu je, simple kan. Dan guys, dari segi design ni, kalau korang tengok kedua-dua ni, aku rasa dia punya design ni lebih kurang macam Huawei Mate 30 dia. Cuma dia macam redesign balik, tambah sikit-sikit ni, macam seumpama macam P-series, macam P40 lah kan. Okay, ada P40. Ni dia depan lah, belakang memang lain lah, kamera dia petak. Tapi dekat bahagian depan ni almost same, see? Cuma P40 dia macam kurus memanjang sikit lah kan. Okay, kita akan buka terus dia punya screen ni. Okay, kau nampak ni screen dia.
lebih kurang je kan, dia punya skrin depan je lah. Okay, daripada belakang memang lain lah, akan dia macam petak. Alright guys, so ini P40 dan ini Mate 40 Pro. Okay guys, so memandangkan phone ni dah on, aku akan explainkan dia punya skrin pada Mate 40 Pro ni. Okay, Mate 40 Pro ni didatangkan dengan skrin OLED berukuran 6.67 inci, 90Hz. Oh, 90Hz, dan juga dia menyokong untuk HDR lah. And sekarang ni, jomlah kita tengok quality skrin yang dihasilkan oleh Mate 40 Pro ni. Adakah powerful? Sebab aku dengar dia punya spek untuk Mate 40 ni macam dia punya skrin ni memang agak power juga tau. Sekarang ni kita akan buka YouTube dekat browser. Okay, aku tak nak explain pasal benda ni, phone Huawei tak ada GMS ke apa. Aku rasa korang pun dah tahu kan, benda tu memang dah lama dah kot. Dah lama dah tak ada. So kalau korang petikan kan tak ada GMS tu, aku rasa dah basi lah. Aku panggil lah, dah basi lah. Live with it. Live with it. Okay, alright, sekarang kita akan buka YouTube dulu. Okay guys, so sekarang ni aku akan test dia punya screen. Kita tengok dia punya colour yang dihasilkan oleh Mate 40 Pro ni. Untuk OLED memang cun lah. Kau nampak ni colour dia memang sangat vivid, memang sangat sharp. Walaupun Full HD Plus saja, bukan Quad HD 2K, tapi aku rasa memang berkualiti lah screen dia. Bukan 1080p yang biasa-biasa je lah. Okay, kat sini. Okay, kau tengok tu, cun kan. Nampak gambar turtle kan, gambar ada hijau tu. Aku tak ada masalah untuk screen OLED ni. Okay. Okay, memang okay je. Sekarang OLED memang best. Okay. Dan sekarang ni kita dah tengok quality screen dia, dan kita akan try dia punya stereo speaker. Cuma guys, semua apa yang aku macam concern aku kat sini, kau akan nampak dia punya screen pada Mate 40 Pro ni dia curve kat sini tau. Dan bila korang tengok cara mendekat, korang akan nampak ada color shifting sikit. Dia akan nampak dekat home lah. Sekejap aku ke home dulu. Okay, kau nampak tepi tu, dia macam ada color shifting sikit dekat tepi ni kan. So dia membuatkan pandang tu macam tak best lah. Bagi aku memang tak suka untuk curve screen. Dan juga bila kita pegang macam ni, confirm akan tersentuh lah untuk curve screen ni. Tak best lah, aku tak suka betul lah curve screen ni. Aku lebih prefer flat, sebab aku nak pegang phone tu dengan selesa, tak nak kacau kat screen ni. Okay, so sekarang ni kita akan try dia punya speaker. Alright, jom kita dengar speaker dia. Okay, sekarang ni aku setkan dalam 80% ya. Tapi aku dengar macam sedap kat ni. Speaker dia aku dengar macam padu gila lah. Kita ada stereo speaker, firing bawah dengan firing tepi ni. So the firing macam ni lah. Terdengar tu. Aku rasa speaker dia memang best. aku buka kejap je, dia punya lunak lagu tu memang syok gila. Aku tak tahu kalau kita buka 100% macam mana pergi dia kan, pecah ke apa. Kita try tengok dekat bass dulu. Dekat bass. Bass bagi aku memang kedap gila lah. Aku rasa memang shock gila lah speaker pada stereo speaker yang ada pada Mate 40 ni. Dia punya stereo speaker bukan yang ala kadar je. Speaker dia memang premium, memang tak nampak cheap punya stereo speaker. Korang dengar. Aku buka 100% lah. 100% tak kot. Dia macam nak mula nak pecah. Tapi lagu ni memang macam ni tau. Dia macam ada nak distort sikit. Lagu ni memang macam ni, okay. So bukan masalah speaker ni. Tapi overall untuk quality stereo speaker ni, aku rasa aku boleh puji kot. Memang best. Memang best. Okay. Dan kita dah tengok dia punya screen. Kita dah dengar dia punya speaker. Dan sekarang ni aku akan explainkan serba sedikit pasal dia punya spesifikasi lah pada Mate 40 ni. Walaupun tadi aku dah terangkan, tapi tak apa, aku akan ulang balik. Okay, untuk Mate 40 ni, dia didatangkan dengan chip Kirin 9000 siri ataupun 9000 yang menyokong untuk 5G dengan 5 nanometer. Okay, 5 nanometer tu memang sangat-sangat nipis Dan of course lah akan lebih power efficient. Dan dia punya bateri dia didatangkan dengan 4400 mAh dengan fast charging 66 watt. Okay, so memang sangat laju. Dan juga dia menyokong untuk wireless charging setinggi 50 watt. Wireless charging pun dah laju tau, 50 watt. Dan kita ada apa ni? Dia punya storage dalaman 256GB dan punya RAM adalah 8GB. Okay, so itu je yang aku boleh terangkan spesifikasi ringkas pada Mate
40 ni. Dan guys, sebelum tu aku nak beritahu korang yang Mate 40 ni dia bukan didesignkan untuk buat fotografi, tapi dia lebih kepada, boleh je ambil gambar, tapi dia lebih kepada videografi lah. Fotografi lebih kepada P series macam P40 Pro, P40 apa lagi? P40 Plus. P40 lah, okay, P40. Okay, dan sekarang ni aku akan explainkan dia punya kamera dia. Kamera dia, kita ada 3 tetapan kamera utama dekat sini. Okay, yang pertama kita ada 12 megapixel untuk telephoto lens dengan 5 kali optical zoom, dan digital boleh zoom sebanyak 50 kali tau. Wow, memang sangat jauh. Dan kemudian kita ada kamera utama dia 50 megapiksel. Lepas tu kita ada 20 megapiksel ultra wide angle kamera iaitu f1.8. Dan yang atas kali ni kita ada laser autofocus yang membolehkan korang nak fokus sesuatu benda dengan sangat pantas dan juga boleh tracking fokus. Dia ada banyak feature untuk Mate 40 ni. Okay guys, so untuk dia punya kamera selfie pula ni, okay, kita ada 2 tetapan kamera selfie yang didatangkan macam pill cut. Okay, pill cut. Okay, yang pertama kita ada 13 megapiksel f2.4, dan yang kedua ni adalah untuk depth sensing camera. Okay, depth sensing camera dia bukan, yang satu lagi ni dia lebih kepada untuk buat portrait, untuk lebih kepada macam untuk face scanning, lebih kurang gitulah. Okay, untuk kualiti gambar dia aku ada buat comparison dengan dengan Mate 30. So aku rasa korang boleh cuba judge, korang tengok kualiti gambar tu, macam mana dia punya detail, macam mana dia punya color. Okay, korang boleh tengok ni dekat skrin sekarang ni. Alright guys, so macam mana korang tengokkan kualiti gambar pada kedua-dua smartphone tu? Aku rasa memang korang komen je lah kat bawah tu kan. Tapi aku rasa ada slightly macam kurang sikit lah pada Mate 40 ni. Aku tak tahu kenapa. Dia punya colour tu kan macam agak sedikit pudar sikit kalau korang tengok balik pada comparison gambar tu. Dan guys, apa yang menarik dia, sebenarnya memang banyak feature-feature menarik pada Mate 40 ni, dan aku akan macam rungkaikan sedikit lah yang best pasal Mate 40 ni. First kali kita ada macam audio zoom, yang bila korang zoom, korang boleh dengar audio tu. Lepas tu dia punya kamera selfie ni dia boleh menyokong untuk slow-mo 240 frame per second, yang which is wow. Korang boleh buat slow-mo sambil vlog. Dan lepas tu dia ada buat beberapa penambahbaikan lah tentang gesture, macam korang nak unlock phone, nak screenshot guna jari ya, macam ni kan, macam ni ya. Itu nanti kita orang akan buat explain full deep dalam review nanti. Tapi guys, yang paling ketara pada perbandingan pada Mate 30 dengan Mate 40, kalau sebelum ni pada Mate 30 dia menggunakan, orang panggil apa, digital kalau korang nak naikkan volume rocker, dia guna virtual button. Yes, betul, virtual button. Dan sekarang ni dia tak buat dah, sebab aku rasa memang menyusahkan sikit kot kan. Sebab dulu dia buat tu waterfall notch tu. Oh, waterfall notch. Yes, betul. Dan waterfall screen. Oh, waterfall screen. Waterfall notch pula kan. Nak ke mana saya notch ni kan. Waterfall screen. Tapi dia still curve. Cuma yang curve ni tak macam Mate 30 lah, yang almost macam 100% dah tak ada beza. Okay, yang ni dia kembalikan balik physical button yang lebih clicky, yang lebih best nak pegang. Memang terasa lah kalau nak klik-klik kan. Dia punya feel tu aku rasa yes, memang agak premium untuk Mate 40 ni. Dia memang ditargetkan untuk golongan profesional lah. Okay, so aku rasa itu je lah yang aku boleh mentionkan serba sedikit pasal Mate 40 ni. Dan kalau korang nak tengok dengan lebih detail nanti, kita orang akan ada buat comparison gambar dengan P40. Kita orang akan buat review pasal performance, macam mana power ke tak untuk Huawei Mate 40 Pro ni. Okay guys, so aku rasa aku ending lah video kat sini kan. Itulah serba sedikit untuk unboxing untuk Mate 40 ni. Dan aku akan jumpa korang untuk video yang akan datang guys. Bye bye. Okay guys, jangan lupa subscribe, like video ni. Kalau korang nak tengok video yang lain, korang boleh klik mana-mana. Tapi yang penting subscribe dan like. Terima kasih.